Kashmir adalah wilayah yang berada di tengah-tengah konflik antara dua negara kuasa nuklear iaitu India dan Pakistan untuk tempoh lebih dari 70 tahun. Negara India dan Pakistan telah terlibat dengan banyak pertarungan sengit bagi mendapatkan keseluruhan wilayah Kashmir. Kashmir digelar sebagai Switzerland of India dengan keluasan sehingga 222.236 km persegi, berada di sempadan antara India, Pakistan dan China dengan mempunyai landscape yang memukau dengan gunung-ganang sebagai latar belakangnya. Kashmir telah dibahagikan antara India dan Pakistan sejak tahun 1947 di mana India mengawal separuh bahagian di selatan iaitu dikenali sebagai daerah Jammu Kashmir dan Ladakh manakala Pakistan mengawal daerah dikenali sebagai Azad Kashmir dan Gilgit Baltistan Kawasan ini dipisahkan oleh garisan kawalan Line of Control yang dipersetujui kedua-dua pihak pada tahun 1972 Selain itu, wilayah di sepadan iaitu Al-Sai Chin juga adalah kawasan rebutan antara China dan India. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat bagaimana konflik antara Pakistan dan India terjadi disebabkan perebutan wilayah Kashmir. Teruskan menonton. Bagaimana bermula konflik di Kashmir? Pada Ogos 1947, berakhirnya pendudukan oleh kolonial British selama 300 tahun dari kurun ke-17 hingga ke-20, juga pembahagian dua negara dengan majoriti penduduk berbeza agama, iaitu Hindu di India dan Muslim di Pakistan. Ini juga menyebabkan berlakunya penyerahan populasi besar-besaran antara dua negara ini dan kaum berlainan agama seperti Hindu, Sikh dan Muslim yang sudah lama berasimilasi mula menyerang satu sama lain. Pada awal 1948, Jumlah penduduk yang berhijrah adalah melebihi 15 juta orang dan terdapat sehingga 2 juta orang turut terkorban semuanya kerana percaturan pihak penjajah British yang dibuat tanpa mengambil kira faktor terbesar iaitu perbezaan agama dalam membahagikan wilayah yang ditinggalkan. Pembahagian kira-kira 560 wilayah di India yang ditinggalkan British dilakukan dengan tergesa-gesa. Semasa era pemerintahan British, Kashmir adalah sebuah wilayah di bawah pemerintahan beraja. Sebelum berakhirnya kedatangan British di India, Maharaja Hari Singh mahukan kemerdekaan wilayah Kashmir dan mencadangkan India dan Pakistan menandatangani satu perjanjian damai. Dan hanya Pakistan yang bersetuju yang membolehkan penduduknya masih meneruskan perdagangan dan berulang-alik ke negara itu. Akan tetapi, India masih belum membuat keputusan. Beberapa bulan selepas kemerdekaan India pada 22 Oktober 1947, kaum Pashtun dari Pakistan mula menawan beberapa kawasan di Kashmir. Ini setelah Maharaja Kashmir merampas senjata dari kaum Muslim dan membagikannya kepada kaum Hindu di situ. Maharaja Hari Singh meminta pertolongan dari India dan sebagai balasan bantuan ketenteraan yang diberi India, beliau menandatangani satu perjanjian pada 26 Oktober 1947 yang menyerahkan urusan berkaitan keselamatan haluan negara dan komunikasi di wilayah Kashmir kepada India. Dan sejak itu, bermulalah ketidakstabilan di wilayah Kashmir yang mencetuskan beberapa siri peperangan Indo-Pakistan. Perang utama antara India dan Pakistan Sejak India dan Pakistan merdeka pada Ogos 1947, kedua-dua negara ini terlibat dalam empat perang ditambah dengan banyak pertempuran bersenjata di kawasan rebutan. Perang Indo-Pakistan Perselisihan antara kaum berterusan dari Ogos 1947 dan pada pertengahan tahun 1948 tentera Pakistan mula dihantar untuk mengawal sempadan. Perang berakhir pada 1 Januari 1949 apabila pihak PBB memulakan rundingan dan membuat garisan gencatan senjata antara dua pihak bertelagah iaitu India dan Pakistan. Pakistan mengawal kira-kira 1/3 kawasan konflik dan menamakan kawasan tersebut sebagai Azad Kashmir dan Gilgit-Baltistan. India pula mengawal bahagian timur dari garisan gencatan senjata atau disebut kini sebagai garisan kawalan line of control yang merangkumi Jammu Kashmir dan Ladakh. Kedua-dua negara menunjuk bahagian kawasan yang diduduki musuh sebagai wilayah yang diduduki. Perang Indo-Pakistan kedua. Perang ini bermula susulan daripada operasi ketenteraan dari tentera Pakistan yang memasuki wilayah Jammu Kashmir di mana penduduknya sedang memberontak terhadap pemerintahan kerajaan India. India kemudian membalas dengan serangan berskala besar di kawasan barat Pakistan. Perang selama 17 hari ini menyebabkan kehilangan ribuan nyawa dari kedua-dua pihak dan menyaksikan penggunaan jentera tentera yang paling banyak dan juga pertempuran kereta kebal paling sengit sejak Perang Dunia Kedua. Pertempuran berakhir dengan gejatan senjata dan campur tangan oleh Kesatuan Soviet serta Amerika Syarikat. Akhirnya, termeterai Deklarasi Tashkent bagi pengunduran kedua-dua pihak. Pakistan dan India kedua-duanya menyatakan mereka memenangi peperangan ini. Perang Indo-Pakistan ketiga Perang ini tidak melibatkan isu Kashmir akan tetapi terjadi disebabkan oleh pertelingkahan politik di antara pemimpin di Pakistan Timur iaitu Bangladesh pada hari ini dan Pakistan Barat iaitu Pakistan pada hari ini. Perang ini juga dianggap sebagai perang pembebasan kepada kaum Bengali di Bangladesh. Pertempuran terjadi antara komuniti Bengali dan Bihari menjadi semakin teruk apabila pada mas 1971, tentera Pakistan memasuki kawasan konflik. Jutaan penduduk di Pakistan Timur yang beragama Hindu melarikan diri ke India, dan India mula memberi sepenuh sokongan terhadap Pakistan Timur atau Bangladesh menyebabkan perang tercetus antara tentera India dan Pakistan pada Disember 1971. Konflik yang berlaku selama 9 bulan ini menyebabkan kematian dianggarkan seramai 300,000 hingga 3 juta orang serta ratusan ribu wanita diperkosa. Pakistan menyerah kalah pada 16 Disember 1971 setelah tentera India mula dapat menawan banyak kawasan serta Bangladesh dapat dibebaskan dan terbentuknya People's Republic of Bangladesh. Perang ini juga dianggap penting untuk menggambarkan kekuatan tentera India setelah tidak menang dalam perang dengan Pakistan sebelum ini dan kejayaan India membela kaum Bengali. Pakistan pula menganggap kaum Bengali sengaja mendapatkan kemerdekaan bagi Pakistan Timur atau Bangladesh dengan menggunakan bantuan tentera India. Perang Indo-Pakistan Keempat Perang ini berlaku berikutan tindak balas dari tentera India setelah tentera Pakistan memasuki daerah Kargil di Kashmir yang dikuasai India. Ia dipercayai dirancang oleh Jeneral Parvez Musharraf tanpa pengetahuan Perdana Menteri Pakistan sendiri iaitu Nawaz Sharif. Tentera Pakistan memasuki kawasan musuh dan menawan banyak lokasi strategik di tempat lebih tinggi yang dapat memberi kelebihan kepada mereka. Dalam pertempuran ini, Pakistan menembak jatuh dua pesawat tentera India. Sekitar 527 tentera India terkorban manakala seramai 453 orang terkorban dari pihak Pakistan. Akhirnya, setelah mendapat desakan komuniti antarabangsa, tentera Pakistan mula berundur dan pihak India berjaya mengambil kembali semua kawasan ditawan pada 26 Julai 1999. India mula menambah bajet ketenteraannya setahun selepas perang ini. Siri kenyataan senjata antara India dan Pakistan. Pada awalnya, situasi dilihat positif dengan perkhidmatan awam seperti bas di antara Azad Kashmir dan Jammu Kashmir diteruskan serta aktiviti perdagangan berjalan lancar. Akan tetapi, keamanan masih belum terjamin dan sejak 2017, tembak-menembak antara dua kawasan ini mula meningkat. Konflik menjadi semakin memuncak sejak Februari 2019. Apabila kumpulan bersenjata dari Pakistan menyerang sebuah kampung di Pulwana di Jammu Kashmir dan membunuh lebih 40 orang pengawal keselamatan, kerajaan Pakistan menidakkan penglibatan dalam pertikaian tersebut. India telah memulakan serangan dari udara beberapa hari selepas itu dan tentera udara dari Pakistan juga membuat serangan di kawasan di bawah kawalan India di Kashmir. Ketegangan berhenti seketika apabila Pakistan menyerahkan juruterbang jet pejuang India yang ditembak jatuh. Akan tetapi, tiada sebarang runingan kedamaian dari kedua-dua belah pihak dan mereka saling menuding jari menuduh serangan bermula disebabkan kumpulan ekstremis yang diberi bantuan pelbagai senjata. Kemudian pada 5 Ogos 2016, Kerajaan India menarik balik status perlembagaan khas yang dibuat untuk wilayahnya di Jammu Kashmir yang dianggap Pakistan sebagai melanggar Resolusi Agensi Keselamatan PBB. Artikel 370 Perlembagaan India memberi jaminan hak kepada wilayah Jammu Kashmir berpenduduk majoriti Islam termasuk hak bagi mengadakan undang-undang autonomi tersendiri kecuali dalam urusan pertahanan komunikasi dan hal ehwal luar negara India kemudiannya menghantar ribuan tentera di kawasan konflik dan membuat perintah berkurung menutup sistem komunikasi serta internet dan menahan ramai ahli politik di Jammu Kashmir Situasi menjadi semakin tidak stabil dengan ribuan penduduk mula membuat protes jalanan dan semakin ramai yang ditangkap oleh tentera India Perdana Menteri Pakistan mengarahkan pelbagai sekatan dan kekerasan yang berlaku ke atas penduduk di Jammu Kashmir dihentikan dan jika tidak peperangan mungkin berlaku. Namun Perdana Menteri Imran Khan menjamin tidak akan menggunakan kuasa nuklear dalam menyelesaikan pertikaian dengan negara jiran India. Kesimpulannya, kejahatan senjata dilihat masih bertahan ketika ini tetapi situasi masih boleh bertukar sekelip mata jika kedua-dua negara India dan Pakistan tidak mahu melupakan pertikaian lampau dan tidak mahu bertoleransi. Wilayah Kashmir masih berada di tengah-tengah konflik dan ketegangan antara dua negara boleh memuncak dengan hanya satu krisis di kawasan setempat apabila salah sebuah pihak memulakan serangan ketenteraan. Kebimbangan pihak luar akan kekuatan senjata nuklear yang dianggap setara dimiliki oleh Pakistan dan India menyebabkan campur tangan bagi menyelesaikan krisis seperti sebelum ini adalah penting. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.